Kalamullah Al-Hafiz diperkenalkan secara rasmi pemain baru Selangor FC. Bekas penjaga gol Kedah Darul Aman FC, Kalamullah Al-Hafiz kini sah menjadi rekrut terbaru Selangor FC. Ianya diumumkan secara rasmi di platform sosial media Selangor FC selepas khabar angin mengaitkan beliau ke Red Giants. Kalamullah dijangka bersaing dengan Samuel Somerville, Hairul Ashan Khalid dan Azim Al-Amin Kamarudin untuk posisi penjaga gol utama. Sebelum ini, pengurusan Kedah memaklumkan bahawa penjaga gol berusia 29 tahun itu meninggalkan pasukan itu secara persetujuan bersama. Untuk rekod, Kalamullah telah merekodkan 36 perlawanan dan 14 rekod tanpa bolos dalam semua kejohanan. Ini termasuk 5 perlawanan tanpa bolos untuk musim 2024-25. Beliau turut membantu Kedah mara ke peringkat separuh akhir Piala FA 2024 sebelum dikalahkan oleh JDT. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.